1, 2, 3. I wake up in the morning at 6 o'clock. They say the maybe rain, but the sun is hot. I wish I had some time just to kill today. And I wish I had a dime for every bill I got to pay. Some days you lose, you win. The water's high. Time to move. That's the sound of sunshine. When the sun goes, that's the sound of sunshine. Yeah. Assalamualaikum. My name is Wan Zanaria. And this is about my digital journey, my Surface and I. Microsoft Surface helped me to be more efficient and more productive. It is small, portable and lightweight. I can do work anywhere and anytime. Long-lasting battery allows me to conduct few hours of online classes without worrying needing a power supply. Microsoft Surface improved my teaching in class. Using Microsoft Wireless Display Adapter, I could walk around the class instead of stuck in front of the whiteboard. I could interact with students at the back of the class, and this helped them to focus to what I was teaching. Using digital ink with Microsoft OneNote, my teaching has become more organized and efficient. I do not have to worry about losing my teaching notes because OneNote automatically syncs everything to the cloud and organizes everything just like a paper file. During class, I can insert annotation, notes, and additional information directly to the notes. I can be efficient with my time because, as a math teacher, typing mathematics formula can be stressful and time-consuming. With ink equation, I can just write the formula by hand and it will automatically insert it to my documents. Microsoft Surface has opened up many opportunities for me. I would encourage all teachers to start now to embrace classroom digitalization and to prepare our students to face Industrial Revolution 4.0. Thank you, Microsoft Surface. Okay, Assalamualaikum. Hai dan selamat malam diucapkan kepada semua penonton-penonton yang menyaksikan kita pada malam ini seperti biasa di webinar Modern Classroom bersama dengan saya Dan Azrin untuk menemani anda bagi membawakan kepada kita semua pada malam ini, pada episod kita yang ketiga. Dan kalau pada episod yang pertama kita ada buat perasmian, dan episod yang pertama yang kedua kita bersama dengan Cikgu Ridwan yang kita bawakan dari Kedah. Dan hari ini kita untuk episod yang ketiga, kita masih lagi membicarakan berkenaan dengan bagaimana teknik pengajaran secara online membawakan teknologi di dalam pekerjaan kita. Dan yang paling penting, kita nak bincang berkenaan dengan Surface yang kita bawakan kepada anda dari Microsoft Malaysia. Baik, apa khabar sidang penonton semua? Mudah-mudahan dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang menyaksikan kita di Facebook Live, di Facebook Cikgu Aman, dan juga menyaksikan kita di YouTube Digital Classroom Malaysia. Dan mungkin juga ada yang menyaksikan kita di page Cikgu Aman. Jangan lupa untuk follow, like, share dan YouTube kita. Jangan lupa subscribe untuk sama-sama kita dapatkan info-info yang menarik berkenaan dengan bagaimana kita menggunakan teknologi di dalam kehidupan kita. Baik, dan seperti mana yang penonton-penonton sedia maklum, malam ini kita bawakan kepada anda tiga bintang ilmuan dan juga panel yang akan mengupas berkenaan dengan topik yang kita bawakan pada malam ini. Dan yang paling penting, saya nak war-warkan kepada penonton semua, jangan lupa untuk kita daftar untuk kita daftar
di link kita, nanti saya bagi dekat ruangan komen ya. Boleh daftar di ruangan komen. Baik, okey, ha tu ha, saya bagi dekat ruangan komen. Okey, kejap saya naikkan. Okey, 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 okey. Aha, ni ha, okey eh. Jangan lupa, mana dia? Hilang. Okey, okey. Aha, ni ha. Baik, jangan lupa untuk isi link kehadiran dan juga untuk kita dapatkan nama-nama yang kita cari hari ni, 10 nama yang bertuah untuk kita berikan hadiah untuk cabutan bertuah. Dan jangan lupa untuk dapatkan SPL KPM seperti yang kita maklumkan setiap minggu kepada anda semua. Yang penting, kita sama-sama nak dapatkan ilmu pada malam ini. Kita nak berikan ruang kepada anda untuk bertanyakan soalan juga kepada bintang-bintang ilmuan yang kita bawakan kepada anda semua pada malam ini. Wow, bertemu lagi kan? Subhanallah, saya teringin juga nak tengok ni sahabat-sahabat kita di ruangan komen ni, nampak? Tu ha, ada Cikgu Suzana. Suzana. Kan? Ada Cikgu Suzana dari Rawang. Hadir katanya. Apa khabar Cikgu? Dan juga kita ada sahabat kita. Ramai juga malam ni kan? Kita ada sebar-sebarkan lagi kepada sahabat anda. Ajak lagi masuk. Kita ada Cikgu Hamisah. Hamisah binti Haji Suntak yang mana datang daripada mana ya? Assalamualaikum. Selamat malam katanya. Nak tambah ilmu. Terima kasih kepada ahli-ahli panel. Ya. Kita juga ada Cikgu Latifah Arsyad. Assalamualaikum. Latifah dari SMKAA Perlis. Malam ni pun kita ada juga ni sahabat kita, panel kita pada malam ini dari Perlis juga datangnya kita bawakan. Baik, okey. Jadi seperti biasalah, jom sama-sama penonton-penonton sambil-sambil share, sambil-sambil ajak kawan-kawan datang ramai-ramai untuk join kita pada malam ini. Sambil-sambil tu, jom kita buka majlis kita pada malam ini dengan menadah doa, memberkati majlis kita, mudah-mudahan dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Jom. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, malik yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نستودعك أدياننا وإيماننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وأولادنا وكل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا وإياهم في كنافك وأمانك وجوارك وعيازك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وزي عين وزبغ وشر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير اللهم جملنا بالعافية والسلامة وهقعنا بتقوى والاستقامة وعزنا من موجبات الندامة في حلي وملي إنك سميع الدعاء واغفر لنا وارحمنا ووالدنا وإخواننا وأحبابنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا ولمن كان حقا علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Terima kasih diucapkan kepada anda semua yang mengaminkan doa pada malam ini. Dan tidak dilupakan, salam sejahtera diucapkan kepada guru-guru dan juga penonton-penonton pada malam ini yang bukan beragama Islam. Selamat malam. Yang paling penting, berhujung minggu, malam ini seperti biasa, set 9 malam setiap hari Sabtu, kita bersama di ruangan media kita, di ruangan live kita untuk sama-sama kita mendengarkan perkongsian-perkongsian. Baik, tanpa membuang masa, sama juga malam ini kita nak dengar perkongsian-perkongsian dengan mereka yang sudah pun lama dengan teknologi dan juga membawakan teknologi di dalam tugas-tugas mereka. Baik, kita nak jemput ahli panel kita. Yang pertama, kita bersama
dengan Cikgu Azlina Hamdan, pendidikan ijazah sarjana muda perakaunan Universiti Malaya dan bertugas di Politeknik Mersing, pengalaman mengajar 14 tahun, subjek yang sedang diajar perakaunan dan juga matematik, pengalaman itu yang penting. Wah, pengalaman ya. Microsoft Innovative Educator Expert MIEE 2020 hingga 2021 dan Microsoft Innovative Educator Master Trainer 2019 hingga 2020 dan Microsoft Innovative Educator Master Trainer tahun 2020 hingga tahun 2021. Kita bersama dengan panel kita yang pertama. Dipersilakan Cikgu Azlina. Apa khabar? Yuhu! Cikgu Azlina? Ya, okey gitu? Assalamualaikum, Cikgu Azlina. Khabar baik, Dai. Khabar baik, Alhamdulillah. Apa khabar? Khabar baik, Alhamdulillah. Wah, Cikgu Azlina. Line tu dia nampak tadi sangkut sikit tapi sekarang dah okey. Tu dia biasalah dia mula-mula nak masuk kan. Okey, Cikgu Azlina. Macam mana sekarang? Ada di Mersing ke ataupun ada di mana tu? Masih di Mersing ke? Masih di Mersing. Masih di Mersing. Okey, okey, okey. Okay. Kami Johor kan? Esok kerja. Betul. Esok Ahad kan kerja kan? Okey, baik. Dan kita pula jemput panel kita yang kedua. Kita bersama dengan Cikgu Rabeah binti Mansor. Orang panggil? Latar belakang pendidikan. Ya, latar belakang pendidikan. Ijazah Sarjana Muda Sains Komputer serta Pendidikan Kimia UTM dan Sejarah Perkhidmatan memulakan perkhidmatan di SMK Tanjung Sepat, Kuala Langat, Selangor. Mula di Selangor ya. Dan berpindah ke PPD Kuala Langat, Selangor, masih di Selangor, dan seterusnya di SMK Kompleks Seberang Takir, Kuala Nerus, Terengganu. Dan pengalaman mengajar 14 tahun, mata pelajaran yang diajar sains dan juga ASK. Wow, kita bersama dengan Cikgu Rabeah. Apa khabar? Dipahamkan orang Terengganu ya. Cikgu Rabeah okey ke? Khabar baik, okay, Alhamdulillah. Subhanallah. Kan? Asal Terengganu ke ataupun mengajar je Terengganu? Asal Terengganu, balik kampung. Oh, asal Terengganu tapi balik kampung. Asal Terengganu, ya. Yeah. Itulah. Dah berhijrah ke Selangor tu balik ke Terengganu pula, berkhidmat di Kuala Nerus, Terengganu. Yeah. Okey. Dan kita bersama pula dengan panel kita yang ketiga, yang mana dari Perlis datangnya. Tadi ada sahabat kita daripada Perlis. Ni pun pada Perlis juga. Yakni kita bersama dengan Cikgu Arifah Raidah binti Muhammad Fauzi, bekerja sebagai penolong pengarah sektor sumber teknologi pendidikan Jabatan Pendidikan Negeri Perlis. Dan pengalaman mengajar 12 tahun, 4 sekolah menengah, 1 di Perak, 3 di Perlis. Dan latar belakang pendidikan ijazah sarjana muda pendidikan sains kimia 2004 hingga 2008. Assalamualaikum Cikgu Arifah. Waalaikumsalam. Ya, malam ini kita bersama dengan panel kita tiga panel kita pada malam ini. Tiga bunga yang kita bawakan, cikgu-cikgu yang pakar di dalam teknologi, yang mana dah biasa mengendalikan kelas-kelas online maupun offline dan bersama pada malam ini. Alhamdulillah, ni satu benda orang kata apa, wow, baru episod yang kedua, kita dah berikan satu anjakan paradigma. Wah, anjakan paradigma tuan-tuan. Baik, okey. Sebelum kita masuk kepada soalan pembukaan untuk kita bincangkan pada malam ini, jadi kita nak baca lagi dua ketiga komen daripada sahabat-sahabat kita di ruangan. Komen di Facebook dan juga di YouTube. Kita ada Cikgu Sumarila. Assalamualaikum, saya dari Kuantan, Pahang. Okey, dan ni ha, Cikgu Rabeah, ada kawan Cikgu Rabeah ni, katanya Mawarmi Hasan dari Terengganu juga kami, katanya. Ha, tu dia kan. Baik, Kemaman tu, Kemaman. Oh, Kemaman eh. Oh, Terengganu, yeah. Kemaman katanya. Dan juga kita ada Cikgu Azlina Jusuh Nikma J. Assalamualaikum, Cikgu Azlina SMK Bukit Sentosa, Rawang, Selangor. Terima kasih kepada cikgu-cikgu yang hadir pada malam ini. Dan jangan lupa, saya sebutkan sekali lagi, tolong isi anda punya kehadiran yang saya dah letakkan di ruangan komen supaya anda boleh masuk nama untuk cabutan bertuah 10 pemenang bertuah pada malam ini dan juga untuk dapatkan SPL KPM. Okey, baik, jom kita berkenal-kenalan dan kita nak dengarkan pembukaan pada malam ini bersama dengan panel kita yang pertama, Cikgu Azlina bersama dengan kita. Cikgu Azlina, okey ke? Boleh kita mulakan? Okey, boleh insya-Allah. Okay.
Boleh. Okey, Cikgu Azlina, kita nak tanya juga lah kan bila awal-awal ni berkenaan dengan ialah sebelum ni kita mengajar di sekolah disebut sebagai P apa apa ni? PNDC ya? PNDC ke? PNPC kan? PNP. Wah, PNDC. Mai mana kan? PNP sebelum ni PNP kan di sekolah. Tapi bila mana wabak COVID-19 datang dan dah mula kena berpindah di rumah, mengajar di rumah secara online. Jadi mungkin ada sikit pengalaman nak dikongsikan untuk pembukaan kita. Cikgu Azlina, silakan. Okey, terima kasih Dai. Sebelum tu saya minta maaf lah, mungkin line saya tak elok pada dia, suara saya sangkut-sangkut. Okey. Eh, tak apa cikgu, masih lagi okey. bagaimana kita transform daripada kalau di politeknik kita panggil PNP ataupun PDP. Bila online kelas ni kita panggil kalau di politeknik PDPDT. Okey, pembelajaran dan pengajaran di dalam talian. Bukan senang kita dah bertahun-tahun kita pun pergi training untuk mengajar secara bersemuka, tetapi tiba-tiba bila COVID datang kita kena transform. Kita kena jadi transformer. Bukan pelajar aja. Sebenarnya kita bermula dengan pensyarahlah, dengan saya, dengan cikgu-cikgu, barulah pelajar boleh dapat apa yang kita nak sampaikan. Saya rasa kita bermula ke arah PDPDT tu bermula pada PKP 1, iaitu March 2020 tak silap saya. Masa tu politeknik saya cerita dulu, masa tu politeknik di hujung semester. Hujung semester tu maksudnya dah habis dah, dah nak habis, tinggal 2 minggu PDP. Okay, jadi bila tiba-tiba tak boleh jumpa pelajar, pelajar kena balik ke rumah, pensyarah pun tak boleh ke ofis. Masa tu nak tak nak kita kena habiskan penilaian. Okay, macam kami satu semester kan, kalau sekolah mungkin yearly kan. Nak tak nak kami kena habiskan penilaian yang masih berbaki lagi tu. Jadi itu saya rasa cabaran bukan saja bagi pensyarah dan juga bagi pelajar lah. Okay, daripada 14 minggu ataupun 12 minggu kita berjumpa face to face, tiba-tiba 2 minggu terakhir dan minggu peperiksaan final adalah secara online. Bukan saja pelajar saja yang struggle, saya rasa masa tu kawan-kawan saya termasuk saya struggle nak mengajar. Macam mana nak mengajar ni? Itu persoalan paling besar, bagaimana nak mengajar dan bagaimana nak buat exam, final exam masa tu. Dan masa tu kita tunggu arahan. Okay, kita tunggu arahan daripada pihak atasan macam mana kita nak implement perubahan. Kita nak transform gadget kita. Dulu kita masuk kelas, kita tersetakat ada laptop yang hanya untuk papas slide saja. Kan? Tak terfikir pun nak tulis-tulis. Saya rasalah sepanjang berapa belas tahun saya mengajar tu, laptop saya tu guna waktu kelas untuk paparkan PowerPoint saja. Selebihnya bila masuk ke ofis kita ada PC kita kan, kita buat kerja kat PC. Tapi bila berlakunya pandemik COVID-19 tu, duduk di rumah, kita rasa laptop kita tu dah tak, orang kata tak reasonable lah. Okay, dah tak memadai dah untuk kita implement kelas secara online. Tapi saya rasa tu peluang yang bagus lah Dai sebenarnya. Itu titik permulaan kita explore macam-macam. Bagi saya. Itu saja. Baik. Wah, itu titik permulaan kita explore macam-macam. Tapi betul sebenarnya bila mana kita ni dulu tak ada kena belajar secara online, mengajar secara online ni, kita pun kadang-kadang kita buat tak kisah sangat pasal nak belajar teknologi, nak belajar buat online, nak belajar kelas-kelas online ni semua. Tapi bila mana dah datang benda-benda yang macam ini, kadang-kadang ada sudut pandang baik dia juga. Kita nampak dia menyebabkan kita mula nak dekat dan belajar tentang macam mana nak mengendalikan kelas secara online. Dan kalau kita nak tanya juga kan kepada Cikgu Rabeah sendiri, yang mana daripada Selangor berpindah ke Pantai Timur kan, daripada Selangor ni berpindah ke Terengganu mengajar di Kuala Nerus. Dan saya difahamkan Cikgu Rabeah ni dia adalah orang yang lama juga menggunakan Microsoft Surface. Jadi dalam kita malam ni nak berikan kepada penonton-penonton cara menggunakan ataupun cara nak mendalami teknologi di dalam pendidikan. Tambahan pula kita nak ajarkan juga macam mana kita nak menggunakan Microsoft Surface. Jadi saya nak tanya kepada Cikgu Rabeah awal-awal ni, macam mana Cikgu Rabeah boleh tertarik dengan Microsoft Surface ini dan macam mana boleh kenal Microsoft Surface? Silakan.
Okay, terima kasih Dai. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay, saya sebenarnya dulu di asal saya dulu di maksudnya saya di Kuala Langat lah eh. Saya di Kuala Langat. Jadi satu daerah dengan Cikgu Aman. Okay, satu daerah dengan Cikgu Aman eh. Cikgu saya di SMK Tanjung Spat. Hujung sempadan Kuala Langat tu, hujung SMK Tanjung Spat ni adalah sekolah yang paling hujung sempadan Sepang, Selangor eh. Oh, tapi Cikgu Aman dibanting lah, dibanting pekan banting tu di tengah-tengah Kuala Langat lah kalau ikut eh. Jadi tapi satu daerah dan saya memang mengikuti Cikgu Aman daripada masa tu lah. Eh, kita tahu dia perkenalkan digital classroom dan sebagainya, so kita follow lah sikit-sikit. Then saya ke PPD Kuala Langat, semasa di PPD Kuala Langat sebagai penolong PPD teknik vocational, so saya jadi terbalik pula eh. Jadi saya membantu Cikgu Aman lah untuk dia ketengahkan digital classroom dia kan di sekolah-sekolah. Kita ketengahkan dia masuk pertandingan dan sebagainya lah eh. Tapi benda tu persahabatan lah kira kan, kenal lama. Dan ditakdirkan saya pindah ke Terengganu 2019. Dan kita teruslah kontak dan sebagainya, selalu follow Cikgu Aman kan. So Cikgu Aman hadiahkan saya screen beam. hadiahkan saya screen beam eh. Ingat lagi tu, dia hadiahkan saya dah pindah, tak sempat jumpa. Dia cakap tak apa kak, saya post kak hadiah dia kata kan. So bila dah sampai sini, dapatlah hadiah screen beam tu. So sangat berguna untuk mula-mula saya balik ke Terengganu ni. Memang niat di hati ialah untuk kita kembangkan digital classroom di Terengganu. Okay. So saya amat surprise lah sebenarnya kan, bila kita balik dari Selangor, kita tengok di Terengganu macam belum berkembang sangat lah kan, belum berkembang kan. So bila kita macam digital classroom, oh, so banyak-banyak perkara yang kita boleh masuk lah di situ eh. Jadi bila nak jadi titik permulaan tu, sama juga seperti Cikgu Azlina lah tadi eh. Titik permulaannya sebab kita bila kita ada PKP tu. Okay, bila kita ada PKP, so akhir tahun 2019 kan, 2020 tu masa kita dah PKP tu, saya kata tak boleh tahan dah ni, memang kena mencari satu device yang memudahkan kita lah. Yang memudahkan kita. Macam Cikgu Azlina cakap lah kan, sebelum ni kita guna laptop je, kita rasa dah cukup lah. Dah hebat kan. Tapi bila PKP, kita rasa macam lost tau. Kita dah lost sebab cikgu ni, dia punya fitrah dia, lumrah dia ialah mengajar sambil menconteng lah. Mengajar sambil menulis kan. Dia mesti mengajar sambil menconteng eh. Dia mesti conteng juga. Dia tak boleh macam next kan. Dia rasa tak feel lah kan. Faham. Dan saya pun saya follow juga Cikgu Aman, follow Cikgu Aman selalu. Kita tengok lah kan, surface, so kita aim. Then saya beli akhir tahun lepas tak silap saya, 2020 lah. Dah beli kira hampir setahun dah gunalah. Jadi saya rasa bila dah ada surface tu, dia ajaibnya ialah kita dah tak tengok lah laptop biasa kan. Sebab kita rasa macam dah cukup lah boleh conteng kan. Kita dapat satu pen tu, kita dah rasa ni dah kita magic sangat dah kan. Kita dah boleh conteng-conteng, dah boleh mengajar macam biasa. So feel dia ialah kita dapat balik suasana seperti di sekolah lah. Kita dapat suasana tu kan, walaupun pelajar tu jauh, kita rasa suasana tu. Suasana seperti mengajar di sekolah sebab kita boleh tulis-tulis. So itu titik dia lah, permulaan Cikgu Aman lah eh. Yang asalnya ialah Cikgu Aman jugalah. Yang asal jadi tertarik nak beli kan. Okay, itu saja dulu Cikgu Pedai. Itu saja untuk spring. Maknanya ayat cikgu tadi tu kata tu, dia kalau nak mengajar dia kata mesti kena conteng-conteng. Maknanya tu melepaskan stres tu. Dia mesti sambil tulis lah kan. Dia tak feel betul, kalau betul. Kita ajar macam tu je lah. Dia tak boleh. Betul. Itu dia punya rahsia. Dan kalau kita nak tanya juga dekat cikgu Arifah sendiri yang mana berada di NU. Kalau cikgu tadi di hujung SK Kuala Sepat tu, di hujung apa nama Kuala Langat tu. Tanjung Sepat. Yang ni kita nak, Tanjung Sepat tu. Yang ni kita nak tanya pula cikgu yang berada di hujung apa nama utara tu. Di Perleh tu. Di hujung utara di Perleh tu. Bak kata dia harum manis dah tak ada dah, dia kata nak ada tunggu bulan 3 pula. Baik, okey. Kalau kita tengok kan, dunia pada hari ni, dia bukan kata guru saja, dia tak kira bidang apa pun, dia memerlukan kepada kita ni kena pandai dan faham menggunakan teknologi. Jadi sedikit permulaan daripada cikgu Arifah sendiri. Macam mana cikgu pandang teknologi ni sangat berguna khususnya untuk guru-guru di Malaysia yang mana dalam tempoh wabak COVID-19 ni kena mendalami? Silakan.
Okey, terima kasih Da'i Azrin. Assalamualaikum semua. Selamat malam. Salam sejahtera. Ni hao ma. Wanakum. Wanakum ni hao ma. Apa lagi satu? Okey, sawadika. Okey, baiklah. Merujuk kepada soalan Da'i tadi ya. Macam mana saya sebagai seorang pendidik menerima platform digital ni, okay, apa pandangan saya tentang teknologi, adakah ia bagus ke tak kan, Da'i kan? Jadi sebenarnya cikgu-cikgu, masa kini kita kena terima dah dulu teknologi ni sebenarnya bukan sekarang baru wujud, betul tak Da'i? Dan juga ya, cikgu-cikgu lain kan, dah ada sebenarnya daripada zaman dahulu kala, tetapi dia berperingkat, dia ada IR 1.0 sehinggalah yang terkini dan IR 5 pun ada kan, betul tak? Kan? Jadi sebenarnya kita kena terus belajar dan terus belajar. Jangan kalau orang, kadang-kadang kita pernah down juga tau kan, sebab kadang-kadang dia tak ada alat teknologi ni juga sebenarnya sedikit sebanyak apa boleh down kita. Tapi kita pujuk hati kita balik, kita tak boleh stay dekat sini sampai bila-bila. Kita kena move on. Kita kena jalan terus. Jadi apa yang berlaku macam saya sendiri, saya menggunakan Pro 6 PKP 1.0 yang bermula April 2020 tu. Masa tu terkejut tergempak, kena berhenti sekolah, pula kena cuti, duduk rumah semua. Tu dia keluar dah. Kan? Jadi kaget tau, panik tau, sebab yang ada laptop bukanlah tak bagus. Cumanya yalah macam cikgu-cikgu Azlina cakap, Rabeah cakap tadi, just kita guna untuk menaip, tak boleh touch, tak boleh nak bersembang, boleh lah tapi tak tahu, betul tak? Sebelum wujudnya apa era pandemik ni, kita jaranglah nak guna video conferensi, nak sembang kot, video call, betul tak? Selalunya call terus je kan? Jadi sebab kata apa, pandemik adalah yang bagi kita berubah, betul tak? Kita berubah dan kena apa, sesuaikan diri dengan dunia sekarang. Begitulah yang saya rasa, kenapa cikgu-cikgu sekarang dan saya sendiri, ya even bukan cikgu tapi still menjalankan tugas-tugas sebagai seorang guru and bantu cikgu-cikgu pula. Jadi saya nak encourage cikgu-cikgu, kita mesti try dan jangan takut untuk mencuba. Betul-betul. Terkejut, tergempak, tiba-tiba dia dah pandai dah guna teknologi untuk pekerjaan dalam tugasan dan juga tentang nak mengajar kan, khususnya bila mana guru nak PDPR ni, dia memerlukan kepada pandai dalam teknologi, tambah pula dalam situasi macam ni kan. Jadi kita nak beri ruang untuk kita berehat seketika dan kita akan kembali selepas ini untuk kita bincangkan terus lagi berkenaan dengan apa yang kita nak bawa kepada anda, teknik mengajar menggunakan teknologi apatah lagi dengan Microsoft Surface. Ayo sama-sama kita berehat seketika, kembali selepas ini. 1 2 3 I wake up in the morning at 6 o'clock. They say the maybe rain but the sun is hot. I wish I had some time just to kill today and I wish I had a dime for every bill I got to pay. Some days you lose and win. The water's the tide. Time to open. That's the sound of sunshine coming down. When the sun goes, that's the sound of sunshine. Malam berganti siang, siang berganti malam, bagai berkurun lamanya, masa memisahkan kita, hingga ku terlupa pada paras rupa. Malam mencari mimpi, siang mencari erti, tersingkap seribu makna,
terucap seribu kata, terkupaslah rahsia. Ada yang komen suruh sambung. Tapi, kita akan sambung seketika nanti. Wow, saya kalau malam-malam ni, tambah pula Sabtu, malam Ahad pula, Ahad, malam Isnin. Sebenarnya waktu-waktu malam ni kalau duduk di luar rumah, sambil-sambil live ni, saya sambil duduk sebelah tingkap. Saya duduk sebelah tingkap, saya tengok bintang, saya tengok gelapnya malam, saya tengok suasana sunyi. Memang seronok kalau tengok ataupun dengar lagu-lagu lama. Ah, okey. Dan penonton-penonton, jom kita teruskan perbincangan kita. Jom kita tengok apa nama komen-komen daripada sahabat-sahabat kita. Saya nak mencari ada tak orang-orang utara, pantai timur dan juga di apa tu selatan tanah air. Nampak? Oh, ada sahabat kita Fatnin Humaira katanya tak sabar nak tambah ilmu. Tak sabar tambah ilmu, tapi jangan lupa untuk ni klik link kehadiran ni. Klik link kehadiran untuk isi nama anda dan yang paling penting pastikan mudah-mudahan anda dapat masukkan nama untuk cabutan bertuah pada malam ini. 10 hadiah akan diberikan, back surface yang sangat istimewa, limited edition, yang paling penting terbaik dia punya desainnya. 10 nama bakal kita umumkan di akhir sahaja nanti. Dan yang paling penting juga kita nak keluarkan isi link itu, anda akan diberikan SPL KPM. Dan satu lagi saya nak maklumkan sebelum kita jemput kembali panel-panel kita, saya nak ingatkan anda, siapa yang belum lagi join grup Telegram Digital Classroom Malaysia, sila join. Saya akan berikan linknya kepada anda. Yeah, okay. Linknya, okay, saya akan kongsikan dekat ruangan komen juga. Saya akan bagi linknya. Okay, kejap ya. Saya tekan. Saya akan bagi kepada anda. Ha-ha, ni linknya. Okay. Digital Classroom Malaysia. Anda boleh tekan, masuk dalam itu macam-macam info, teknik-teknik mengajar, gadget-gadget, dan juga kita nak berikan info-info tentang Microsoft Malaysia, juga Microsoft Surface. Anda kena join grup tu. Saya sudah. Anda bila lagi? Okey, jom kita jemput panel kita yang pertama yang kita bawakan kepada anda tadi. Cikgu Azlina. Assalamualaikum kembali kita, Cikgu Azlina. Line okey ke, Cikgu Azlina? Halo. Waalaikumsalam. Okey, Cikgu Azlina. Okey, Cikgu Azlina. Putus. Tapi, tapi masih boleh dengar dengan baik ya, Cikgu Azlina. Okey, tak apa. Tapi kami yang sedang tengok di sini nampak clear. Okey, tak ada masalah. Dan Cikgu, kita nak terus pergi kepada soalan yang kedua setelah perbincangan kita tadi berkenaan dengan Cikgu. Bagaimana Cikgu Azlina sendiri di Politeknik Bersing, Cikgu nak tarik perhatian pelajar-pelajar untuk fokus menggunakan Microsoft Surface dan apa tools yang Cikgu gunakan? Yang itu yang kita nak tahu, Cikgu. Tools yang Cikgu gunakan di Surface. Silakan. Okey. Okey, terima kasih, Dai. Saya sebenarnya mula, tadi saya kata pandemik tu titik permulaan kan, sama macam Cikgu Rabeah kata, Cikgu Arifah bagi tahu. Tapi sebenarnya kebetulan saya hujung 2019 tu saya dah mula mencari alternatif sebab saya ada masalah dalam kelas. Okay, masalah saya dalam kelas adalah bila faktor usia ni Dai, kita rasa nak apa lepas tulis banyak-banyak dekat whiteboard tu dan padam balik itu jadi berat, bukan kerja yang ringan. Okey, apatah lagi saya mengajar subjek account ni, dia ada ledger banyak, jadi tak boleh nak padam. Bila padam salah satu, nanti kita tak boleh nak tunjuk dia bila kita nak transfer pergi ke trial balance. Itu limitation lah, okey, bagi saya. Masalah kedua adalah whiteboard tu bila terlalu banyak sangat tulis, kalau matematik tu jalan kerja dia daripada belah kiri whiteboard, kita bagi dua whiteboard tu kan, daripada belah kiri bawa ke belah kanan, tak habis juga kadang-kadang jalan kerja dia. Okay, saya rasa ruang tu mengganggu, bukan ruang tu mengganggu, tak cukup. Okay, tak cukup. Kalau tulis kecil-kecil student tak nampak, tulis besar tak cukup ruang. Okay, itu masalah yang saya rasa saya kena cari jalan keluar ni. Tak boleh. Saya tak boleh dah. Okay, saya rasa macam, oh cukuplah. Saya nak atasi ni masalah macam mana. Dan saya sebenarnya kalau masuk kelas, kalau kita pergi ke kedai buku dah, ya, marker apa biasa kita beli? Marker color hitam, biru, merah, paling-paling canggih pun kita tambah warna hijau.
Betul. Tapi warna hijau tu bila masuk kelas, kita bila kita buka lampu dekat whiteboard tu, dia silau balik. Kadang student tak nampak. Okey, paling banyak lah. Paling banyak pun, paling sikit mungkin 4 warna. Nak cari warna lain, mungkin payah. Mungkin payah nak refill in dekat marker lagi. Jadi disebabkan masalah-masalah tu, masa tu saya ternampak, masa saya google dekat YouTube, ternampak Cikgu Aman ada share pasal digital ink. Dekat situ saya mula explore lah. Kalau boleh saya sharekan screen lah untuk tunjuk macam mana saya bagaimana daripada masalah-masalah tadi saya beralih kepada digital ink. Okay, digital ink. Alright, nampak ke screen saya? Nampak je ke? Nampak? Okay, nampak eh. Okay. Digital ink ni, okay, saya gunakan berserta dengan Microsoft OneNote. Okay, saya gunakan dia dengan Microsoft OneNote lah. Okay, kejap eh. Bila dia online ni, dia jadi lambat sikit screen tu. Okay. Apa yang best ni bila berdigital ink tu? Tadi masalah saya yang pertama adalah saya kata saya penat dah nak tulis padam kan. Kelas pula 2 jam. Kalau cikgu-cikgu mungkin dekat sekolah mungkin saya tak pasti, mungkin 45 minit satu sesi. Kami satu subjek 2 jam. Lamalah. Dan kalau nak tulis di whiteboard tu banyak benda ni ya. Dan saya suka bila saya gunakan Microsoft OneNote, saya tak perlu padam. Saya scrollkan ke bawah saja macam ni. Contoh, saya habis tulis dekat sini, tak nak ruang lagi, saya just scroll ke bawah. Macam tu saja. Tak perlu padam yang atas ni. Andai kata kalau student nak tengok balik apa saya tulis, saya just scroll saja ke atas. Okay. Kan tadi saya kata saya gunakan digital ink berserta dengan OneNote. Okay. Itu yang saya suka sebab dia menyelesaikan masalah saya yang pertama, iaitu ruang whiteboard tu tadi saya rasa macam tak muat, saya gunakan Microsoft OneNote. Dan bestnya di Microsoft OneNote ni, Dai, kenapa kita katakan digital ink? Sebab kita boleh conteng-conteng. Okay, contoh macam ni. Okay, ini gambar pertama ni saya gunakan kelas secara bersemuka kan. Tadi saya kata kebetulan sebelum pandemik saya dah mula-mula cari solution kepada masalah saya. Okay, yang ini gambar Cikgu? Okey ke cikgu? Cikgu Azlina? Oh, tak apa. Mungkin Cikgu Azlina ada sedikit gangguan daripada line. Tapi jangan risau, tak ada masalah. Kejap lagi kita akan panggil kembali Cikgu Azlina untuk bersama dengan kita. Dan seterusnya, kita panggil dahulu panel kita yang kedua. Cikgu Azlina, okey? Okey ke? Okey. Okey. Okey, tak apa. Tadi dia hilang sekejap cikgu. Saya pun dah risau. Kita kata mana Cikgu Azlina? Mana Cikgu Azlina? Cikgu. Akhirnya datang kembali. Okey cikgu. Ada. Cikgu silakan. No. Tak apa, tak ada masalah. Okay. Saya sambung kan. Ini contoh-contoh gambar yang saya gunakan digital ink sewaktu kelas secara bersemuka lah Dai, sebab saya kebetulan saya explore tu untuk atasi masalah saya tu sebelum pandemik tu berlaku lah. Tengok bagaimana digital ink tu memudahkan tugas saya. Contoh saya dah insert saya punya nota, okay. Saya insert saya punya nota siap-siap dekat OneNote. Datang kelas saya tinggal conteng-conteng je macam ni. Okay. Dan yang kalau kita biasa, kalau saya buat calculation mungkin saya nak gunakan Excel pun tak ada masalah. Saya buka Excel dan saya conteng di sini saja. Tak perlu padam. Okay, ini contoh. Ini pun best juga. Yang ini bukan saya punya jawapan, ini student punya jawapan. Saya ambil gambar, letakkan di OneNote, kita bincangkan bersama-sama dalam kelas. Dulu, Dai, kalau dulu dekat sekolah, cikgu suruh Dai jawab soalan, mesti cikgu suruh ke depan kan, tulis di whiteboard kan? Ya betul. Yang tu yang paling saya takut cikgu. Yang tu paling saya takut. Itu yang kadang-kadang student takut. Tapi saya tak ada masalah Dai. Kalau saya kata siapa nak jawab, saya hulurkan surface saja. Mereka jawab di surface saya. Jadi kita sama-sama satu kelas tengok jawapan student. Menarik ya. Ataupun kalau student tak nak tulis on the spot, Bila kita hulur surface kat dia, tapi jarang-jarang student menolak kan. Saya snapkan saja jawapan dia. Ni contoh, saya snap jawapan student. Jadi satu kelas nampak
apa saja kesilapan yang mungkin pelajar yang saya point tadi buat, mungkin dia pun juga buat, tapi saya tak sempat nak pergi ke meja dia. Okey, dekat sini bila kita paparkan jawapan ni, semua satu kelas dapat dia punya advantage. Oh betul kat sini, oh salah dekat sini. Ha, nampak? Dia memudahkan macam tu lah. Ha, ini contoh-contoh saya buat ledger account kan. Ha, dia akan ada banyak ledger lah. Ha, tu, dah banyak ledger, banyak pula nak transfer ke sini, ke atas, debit, kredit dan sebagainya ya. Okey, ini contoh saya minta student jawab guna surface. Actually tak ramai menolak. Bahkan berebut-rebut nak cuba jawab menggunakan surface. Okey. Dan yang bestnya bila kita berdigital ink ni dai, cikgu-cikgu semua, kita boleh duduk kat mana-mana je. Macam Cikgu Rabeah kata tadi, Cikgu Aman bagi dia screen beam kan? Saya dengan screen beam ni jugalah. Saya boleh duduk dekat belakang kelas. Ha, macam ni. Ni gambar di belakang kelas. Biasa kita mengajar, kita duduk di depan kan? Bila ada screen beam, bila ada surface, kita boleh duduk kat mana-mana je. Tepi, belakang, depan. Kalau saya duduk di belakang ni, pelajar kan fokus kepada whiteboard lah dekat depan. Okey, mudah kita nak pantau pembelajaran di dalam kelas sebenarnya. Okey, bila kita buat macam tu. Okey. Kalau tengok ni gambar. Ini gambar. Okey, saya gunakan apa sebenarnya? Dekat sini yang paling menarik adalah surface pen tu sendiri. Okey, kalau saya boleh, kalau dai boleh nampak ke saya punya apa screen, instead of saya punya apa tu paparan OneNote ni, dekat saya punya pen, okey ni surface pen, dekat belakang ni ada dia punya macam button kan. Button ni sebenarnya berfungsi sebagai eraser. Contoh kalau kita guna pencil, ingat tak pencil yang kita boleh apa pakai sharpener tu kan, belakang tu ada pemadam kan, sama fungsi macam yes, sama fungsi macam surface pen, walaupun nampak surface pen ni bukan macam rubber kat belakang tu kan. Contoh kan saya tulis macam ni, saya padam, saya guna je belakang surface pen. Tak perlu saya cari pemadam, tak perlu, sebab surface pen ni boleh support sebagai eraser juga. Okay. Hebat memang ni. Saya rasa masa tu, yes. Saya rasa masa tu masalah saya nak cari pilihan saya masalah yang saya rasa macam simple-simple je kan, tapi saya banyak explore lah bila menggunakan surface dan juga surface pen. Okay, kalau cikgu-cikgu kata habis tu kalaulah saya gunakan tools ni hanya untuk PDP secara bersemuka, habis tu waktu COVID saya tak guna ke? Cikgu, waktu COVID lagi syok. Waktu COVID lagi syok. Sebab apa? Saya kata daripada OneNote ni yang saya guna OneNote sebelum COVID, sekarang saya boleh gunakan kelas notebook pula. Okay. Dai, suara saya dengar ke? Suara dengar cikgu, clear. Dengar eh? Sebab saya tulis sangkut-sangkut sebab dia nampak berat lah. Okay, daripada OneNote saya boleh gunakan kelas notebook pula. Okay, kelas notebook ni cikgu lagilah heaven. Kenapa saya kata heaven? Dia macam buku. Bukan macam buku, dia memang buku. Kita boleh bagi dekat student. Setiap student dapat buku yang sama. Dan student tu sendiri boleh create buku macam mana dia nak bagi pada kita. Dai, tadi salah satu masalah saya adalah bila student kat belakang kelas, dia tak nampak kita tulis apa kat depan kan? Betul, betul. Betul? Tapi dia takut nak mengaku. Dia takut cikgu marah kat dia balik kan? Okey, bila guna surface ni, Dai, saya boleh zoom in, saya boleh zoom out. Sebab kalau student kat belakang kata, kita tak nampak lah, saya tak nampak lah madam, saya zoom in kan saja. Jadi cikgu, zoom tu pakai tangan ke ataupun kena tekan button apa-apa? Disebabkan surface ni touch screen, jadi saya guna pakai jari je, dua jari cukup. Oh, mantap. Macam tu. Dua jari je eh. Okey, ini contoh-contoh lah. Ini sebenarnya saya screenshot. Macam Cikgu Rabeah kata tadi, tak lengkap mengajar, tak lengkap jadi cikgu kalau tak menconteng. Ni semua kita panggil conteng-conteng lah ni. ni semua contengan dalam kelas lain sebenarnya. Okey. Saya setujulah kalau Cikgu Rabeah kata, memang kita kena menconteng. Supaya apa kita nak deliver tu sebenarnya sampai kepada pelajar.
Faham. Oh, kiranya yang ni lah panggil apa, tools yang cikgu minat untuk pakai dan juga yang cikgu tunjuk tadi boleh zoom apa semua tu. Yang saya tertarik tu satu cikgu, bila cikgu kata bila mana cikgu pakai survey dan juga guna teknik ni, jadi murid ni pun dia tak ada rasa takut nak jawab soalan dan dia pun rasa confident sebab bukan dia kena pergi pada jawab soalan tapi soalan tu yang datang kat dia, dia yang jawab tempat duduk dia saja. Okey. Baik cikgu, terima kasih. Okey. Kalau saya boleh tambah sikit lagi dari. Boleh. Silakan. Dia bukan setakat pelajar tu sendiri volunteer dan nak jawab. Bila habis kelas, dia boleh scroll balik tengok. Macam kita kalau habis kelas 2 jam tu, habislah apa ditulis kat whiteboard kan. Ni tak habislah. Pelajar boleh scroll, habislah apa benda nak record kita mengajar kan. Yang ini, pelajar boleh scroll balik daripada minit pertama sampailah minit ke 120 kita mengajar tadi. Menarik sangat cikgu. Kalau orang kata apa, kalau dia boleh bawa telefon pergi sekolah bolehlah dia snap apa yang kita tadi kan, tapi sebab itulah betul, boleh scroll balik. Okey cikgu, terima kasih cikgu Azlina atas kongsian yang kita pun rasa teruja. Saya baca penonton-penonton tulis dekat ruangan komen, dia kata wow, terbaik, terujanya, sangat menarik, dia kata nak kena beli satu. Bukan kena beli, wajib beli. Okey cikgu, wajib beli cikgu. Okey cikgu, terima kasih kepada cikgu Azlina atas perkongsian dan kita nak jemput pula cikgu Rabeah bersama dengan kita pada malam ni. Cikgu Rabeah, okey. Tadi cikgu Azlina dah tunjuk dia punya tools-tools dan juga macam mana dia jadikan daripada Microsoft Surface tu dapat dijadikan sebagai fun, hiburan di dalam kelas. Jadi kita nak tanya juga dekat cikgu Rabeah, macam mana cikgu menjadikan daripada Microsoft Surface tu digabungkan dengan diri cikgu, pengalaman cikgu, lepas tu dapat memberikan fokus dan juga impak yang baik kepada murid, apa tools yang cikgu guna? Silakan. Okay, Assalamualaikum. Okay, saya sebenarnya macam Cikgu Azlina, dia dah guna semasa PDP maksudnya sebelum kita PDPR kan. Okay, saya pula situasi saya berbeza. Saya mula guna dalam tempoh PKP lah. Kita dah belajar dari rumah kan. Jadi yang tools yang paling saya sekarang saya rasa dah sinonim lah dengan saya dah ni tools tu ialah PowerPoint 365. Kita beli Surface memang Microsoft kan, so kita dapat package sekali Office 365, semua dah ada, semua dah tersedia. So kita guna, saya bermula dengan sebab saya terlalu excited dengan pen Surface ni, jadi saya mula dengan membuat nota menggunakan Microsoft PowerPoint. Sebab saya dah ada pen kan, kita dah ada pen, Surface pen ni, kita dah ada Surface dan kita dah ada Office 365, dah ada PowerPoint. Jadi saya mulakan dengan membuat nota dengan menggunakan Surface lah. Jadi sebab saya mengajar pun sains tingkatan 3 dan kebetulan pada peringkat awal tu, PKP yang pertama tu, peringkat awal ialah sains ni tajuk dia yang peringkat awal ni semua tentang macam lebih kepada biologi lah, macam rangsangan kan, rangsangan dalam manusia. So dia nak, semua nak belajar tentang mata, tentang telinga kan. Semua perlukan visual yang cantik lah kan untuk tarik minat student. Jadi saya bermula dengan membuat nota menggunakan Microsoft Surface dan Surface Pen di PowerPoint. Jadi kita tu cikgu apa Dai boleh share saya punya ni. Jadi mungkin kita boleh apa slide show kan dia Saya fancy note saya panggil dia fancy notes lah. Ini istilah yang saya gunakan lah, sebenarnya banyak je kan. Tapi saya gunakan istilah ni. Sebelum tu saya nak tanya, yang ni cikgu ambil mana-mana gambar ke ataupun cikgu tulis sendiri ni? Ini tulisan saya. biar betul cikgu. Tulisan sendiri. Sebab ini memang minat. Ini bukan fancy note. Ini fancy-nya tulisan cikgu. Okay. Ini sebab saya memang betul saya yang pertama saya tertarik nak beli sebab saya memang jenis, saya memang suka melukis sebenarnya. Tangan seni. Walaupun kita kelulusan sains lah, konon bidang sains kan. Tapi sebenarnya ada jiwa seni lah.
Memang daripada dulu, daripada belajar dulu pun di universiti, suka buat nota yang fancy-fancy lah. Saya suka transferkan nota yang lecturer bagi, kita buat fancy-fancy, buat mind map kan. So bila kita mengajar pun kita rasa why not lah kita buat nota macam ni kan. Jadi kita, so kita tengok ini contoh lah ya, Da'i saya go through. Boleh, boleh. So ini, ini okay, kita boleh, ni tulisan saya ni eh. Kita maksudnya prosesnya adalah apa slide PowerPoint tapi tulisan sendirilah menggunakan pen surface eh. Okay, dia boleh buat di mana-mana apps yang sesuai, tapi yang saya tunjukkan hari ini ni adalah PowerPoint 365 lah eh. So gunakan Microsoft Surface dan Surface Pen, maksudnya boleh terus buat di atas screen. Okay, macam dulu saya kata masa di zaman you dulu, masa kita belajar kita tulis di kertas lah kan, ambil highlighter macam-macam color beli kan, nak bagi fancy tu. Tapi sekarang semua boleh buat terus di atas screen, okay, menggunakan Microsoft Surface. Jadi saya buat di PowerPoint ni sebab saya boleh save dalam pelbagai bentuk lah, sama ada saya nak kekalkan dia dalam PPT atau save dia sebagai JPEG ke JPG kan, fail gambar ke kan, ataupun kita nak jadikan dia PDF. So lebih mudah lah untuk saya control eh. Okay, next. Ini yang kita nak tunjuk ni Da'i eh. Kita nak berkongsi lah dengan semua cikgu supaya nanti cikgu akan ada semangat lah nak buat kan. Okay, so ini hasil yang saya dah buat. Okay, ini. Jadi lukis sendiri ke? Lukis sendiri ke? Kita tak, lukisan tak lukis sendiri. Lukisan ni sebenarnya kita ambil daripada 3D image daripada dalam PowerPoint. Dah ada cikgu. Cikgu mungkin tak perasan kan, tapi PowerPoint 365 semua dah complete. Cikgu boleh ambil 3D image, image stock lah kita panggil, dia panggil 3D image kan. So cikgu boleh pilih sahaja gambar yang cikgu nak lah. Macam yang ni bukan eh. Yang ni yang gambar hidung ni bukanlah saya ambil daripada internet gambar biasa. Yang ni betul. Yang mata ni ambil daripada 3D object sahaja. 3D object eh. 3D object mata ni cikgu ambil je, insert terus je. Dia terus masuk eh. Ini pun sama. Gambar telinga pun sama. Dan tulisan-tulisan ni saya buat sendiri. Kita tulis sendiri kan. Tulis sendiri dan kita boleh pilih highlighter tu. Kita boleh pilih highlight warna apa-apa kan. Itulah kata conteng kan. Terlebih conteng pula jadi tu. Suka-suka kita lah nak conteng. Tapi cikgu, dia yeah. walaupun cikgu tulis banyak, tapi mata kita ni dia tetap boleh baca satu-satu dengan terperinci. Maknanya dia bukan serabut. Dia banyak yang tak serabut tetapi banyak yang menarik. Sebab tu dia fancy kan. Kita nak tarik minat murid ni sebenarnya kan. Penyediaan bahan lah. Nak bagi nampak lain sikit. Ni pun sama. Ini antaranya samalah, ini tajuk trachea ni, trachea binatang ni. Okey, ni kulit lembap. Okey, ni pertukaran gas. Ni lukis ni eh. Lukis satu gigih lukis. Kita nak lukis macam mana proses peresapan CO2 ni dalam tumbuhan ni kan. Kita lukis phloem dia dekat mana, xylem. Sebenarnya kita boleh dapat gambar yang dah siap kan. Tapi kita pun nak adakan kita nak effort jugalah, dan kita nak sebenarnya puas hati pada kita juga kan. Bila kita tengok tu alamak bestnya kan, colourful macam itulah. Okay eh. So ini contoh boleh. Ini contoh je. Dan saya tunjukkan contoh. Ini pun sama. Okay, kita lukis kecacatan penglihatan ni. Okay, mekanisme ni mekanisme pendengaran kan. Kita nak tunjuk macam mana rabun dekat, rabun jauh eh. Nak betulkan macam mana kan. So daripada sini pelajar terus nampak lah kan. Ini apa yang dikatakan sebagai rabun jauh. Dan kemudian kita terus tulis, terus lukis gambar sebelah tu macam mana kalau kita letak kanta cekung tu, image dia terbentuk balik, dibetulkan balik image tu. Kan? Kita tunjuk kat situ. So pelajar tengok sepatutnya lebih mudah lah sebenarnya kan. Lebih mudah lah untuk dia terus faham kan. Ini kita betulkan kan. Ini image terbentuk di depan. Kemudian bila kita betulkan macam tu. Sama lah dengan yang ini, rabun dekat kan. Ini contoh eh. Ini mekanisme pendengaran, proses dia macam mana. Okay, saya tunjuk go through sahajalah eh. Ini pun sama, rangsangan dan gerak balas tumbuhan. Kita terus buatlah. Ni tulisan sendirilah. Kalau ada cikgu cakap, tak apalah. Tulisan cikgu Rabeah cantik, tulisan saya tak cantik nanti. Cikgu, kan? cikgu Rabeah. Yeah. Adakah kalau tulisan tak cantik, tulis guna ni dia auto cantik?
InsyaAllah cantik, insyaAllah cantik. Jadi cantik lah sebab dia macam cikgu boleh kontrol kan. Cikgu boleh kontrol lah tulisan tu. Kalau first time kita guna, macam saya dulu kan, first time saya guna memang macam kelakar jugalah tulisan kan. Tapi bila kita dah biasa dengan pen ni, dah biasa dengan pen surface ni, kita dia very smooth sebenarnya pen ni kan. Kita rasa macam menulis di kertas lah. Sama je. Macam best lah. Dia tak ada lag tau. Dia tak ada macam lag lari ke kan. Tak ada. Tapi betul cikgu. Sebab minggu lepas cikgu Ridwan pun sebut benda yang sama. Dia kata dia menanda kertas, dia menanda kertas pelajar dekat surface. Dia kata tanda tu tak rasa macam tanda dekat gadget, tapi tanda dekat kertas, dia kata. Memang dia very amazing lah kalau kita bila kita dah guna kan. Itu rasa macam amazing lah. Okay, next kita tengok lagi. Ini dah saya tunjuk sikit-sikit je lah kan untuk perkongsian malam ni. Yang saya buat tadi tu simple saja. Cikgu dah biasa guna PowerPoint kan. So cikgu pergi insert saja, bahagian insert, kemudian cikgu pilih 3D models. Kan? 3D models. Kemudian cikgu pilih saja stock 3D models. Nanti dia akan keluar banyaklah cikgu gambar. Bukan sains saja cikgu, bukan sains saja Semua subjek adalah cikgu cari gambar yang bersesuaian dengan nota yang cikgu nak buat ataupun subjek yang cikgu nak ajar. Cikgu boleh type keyword lah kan. Dia ada search, cikgu boleh type keyword lah. Bahasa Inggeris lah type lah apa-apa, nanti dia akan keluar So cikgu insert je lah, terus ada gambar. Okay. Senang je, memang senang. Sebab kita dah tak perlu lagi kalau dulu kan, minggu lepas pun tak silap saya Cikgu Ridwan pun ada beritahu, kalau dulu kita macam buat PowerPoint ni, kita macam insert, kita kena download dulu gambar kan, masuk dalam komputer kita, lepas tu kita insert ambil balik dia kan. Sekarang tak ada, tak perlu cikgu. Semua dah ada. Semua dah ada. Memang memang mudah Ini contoh Dai. Ini contoh yang saya dah buat. Ini macam demo lah. Macam mana dia boleh bergerak cikgu? Macam mana dia bergerak tu? Jantung tu sudah mengepam tu. Mata saya salah ke ni? tak. Memang 3D tu. Dia 3D lengkap dengan animation sekali. Ada masalah. Kita yang ni memang kita insert saja, insert 3D object saja. Tapi dalam 3D object tu ada yang sekali lengkap sekali dengan animation, ada yang tak ada animation lah. So cikgu pilih lah yang mana cikgu nak. Boleh pilih yang mana cikgu nak. So yang ni gambar jantung ni memang dia dah animation sekali. So memang bila cikgu slide show dengan pelajar, dia memang akan nampak gerak ni dia sedang mengepam dan boleh tengok injap ni terbuka dan tertutup. Injap sabit ni terbuka dan tertutup balik kan. Ni pun sama, injap triku speed ni kita nampaklah dia mengecut dan mengembang kan. Senang je, memang senang InsyaAllah cikgu-cikgu boleh buat. Kita malam ni, kita tujuan kita dah ni, kita nak bagi idea kan pada cikgu-cikgu Betul. Nak bagi idea kan. Kita nak bagi idea supaya cikgu-cikgu boleh gunakan. So jangan takut untuk mencuba ini pun sama. Cikgu ambil saja 3D model tadi, 3D model, ambil model mata. Ini 3D pictures lah saya dah tulis sini, 3D pictures. Ini labelkan, tulis. Ini saya tulis sini, boleh juga type kalau tak tulis pakai pen. Maksudnya kalau cikgu kata alah tak nak tulis lah, tulisan tak cantik kan. Cikgu guna je type. Type macam biasa. Insert insert text box. Kemudian type lah macam biasa. Kalau nak alternatif lah kalau cikgu tak nak tulis tangan lah. Macam tu. Memang bukan kata penonton-penonton je, saya pun yang jadi host ni pun teruja tengok sampai kadang-kadang gagap nak cakap cikgu. Tapi cikgu mungkin ini tools yang cikgu pakai dan juga apa yang menyebabkan pengajaran ataupun teknik pengajaran cikgu tu jadi lebih menarik. Dan mungkin cikgu kita nak tanya juga kepada cikgu Arifah cikgu. Kita beri ruang untuk cikgu Rabeah berehat seketika dulu sebelum ajukan soalan seterusnya. Kita nak jemput pula cikgu Arifah bersama dengan kita. Cikgu Arifah yang mana daripada utara. Mari kita buat daripada utara. Kalau tadi daripada Mersing Selatan kita dah dengar. Lepas tu sekarang kita pertengahan tadi kita dah dengar daripada Pantai Timur, Terengganu kan. Lepas tu sekarang kita bersama dengan utara. Mari di hujung sana, di Perlis. Mari. Baik. Tapi sebelum kita mendengarkan perkongsian daripada Cikgu Arifah Raidah dari Perlis,
kita saksikan dahulu video Microsoft Surface untuk tontonan anda. Teruskan bersama dengan kita kembali selepas ini. Assalamualaikum. My name is Wan Zanaria and this is about my digital journey, my Surface and I. Microsoft Surface helped me to be more efficient and more productive. It is small, portable and lightweight. I can do work anywhere and anytime. Long-lasting battery allows me to conduct few hours of online classes without worrying needing a power supply. Microsoft Surface improve my teaching in class. Using Microsoft wireless display adapter, I could walk around the class instead of stuck in front of the whiteboard. I could interact with students at the back of the class and this helped them to focus to what I was teaching. Using digital ink with Microsoft OneNote, my teaching has become more organized and efficient. I do not have to worry about losing my teaching notes because OneNote automatically sync everything to the cloud and organize everything just like a paper file. During class, I can insert annotation, notes, and additional information directly to the notes. I can be efficient with my time because as a math teacher, typing mathematics formula can be stressful and time-consuming. With ink equation, I can just write the formula by hand and it will automatically insert it to my documents. Microsoft Surface has opened up many opportunities for me. I would encourage all teachers to start now to embrace classroom digitalization and to prepare our students to face Industrial Revolution 4.0. Thank you, Microsoft Surface. Kehidupan dipenuhi dengan ujian, tetapi ujian itu mematangkan. Kadangkala ada manusia yang menganggap ujian itu menyusahkan, tetapi sebenarnya ujian datang untuk mengajarkan kepada manusia satu benda yang mungkin tidak pernah dipelajari tetapi baik untuk dirinya. Sekian pesanan ikhlas daripada saya. Wow, wow, wow. Terima kasih terusnya diucapkan kepada penonton-penonton yang masih setia bersama dengan kita pada malam ini yang terus menyaksikan kita di platform YouTube dan juga di page Facebook Cikgu Aman dan juga di YouTube Digital Classroom Malaysia. Terima kasih dan terima kasih yang tak terhingga kepada yang dah mendaftar. Saya dipahamkan dah dekat 1,000 orang mendaftar pada malam ini. Tahniah, tahniah, tahniah. Anda tak rugi bersama dengan kita. Banyak ilmu yang telah dikongsikan tetapi masih banyak lagi yang akan kita berikan selepas ini. Dan yang paling penting, jangan lupa untuk bersama dengan kita di grup, apa panggil? Grup
Alah, dia tak keluar pula nak sebut. Apa? Grup Telegram. Ya, bukan tak ingat tapi terlupa. Grup Telegram kita yang mana Digital Classroom Malaysia. Saya akan sentiasa update dia punya link. Linknya di situ. Dan dia ada tekan, masuk, join. Banyak info-info menarik yang kita akan kongsikan kepada anda semua untuk tatapan dan juga untuk kita jadikan sebagai pengajaran dan tambah baik nilai di dalam teknik-teknik untuk teknologi dalam kehidupan kita. Dan yang paling penting, kita teruskan bersama dengan Cikgu Arifah bersama dengan kita. Assalamualaikum Cikgu. Panel kita yang ketiga pada malam ini. Waalaikumsalam. Itulah kan. Keluar balik. Dia sebenarnya Cikgu, Cikgu Arifah, dia tadi kita dengar daripada Cikgu Azlina tentang macam mana nak mengajar murid-murid menggunakan Surface. Kita dah juga dengar daripada Cikgu Rabeah tentang teknik yang digunakan untuk mengajar supaya lebih menarik, lebih lebih impak, lebih kreatif kepada pelajar-pelajar. Tapi kita difahamkan Cikgu Arifah sendiri ataupun Puan Arifah, penolong pengarah sektor sumber teknologi pendidikan Jabatan Pendidikan Negeri Perlis. Mungkin Cikgu tak mengajar, tetapi kita nak tahu juga Cikgu gunakan Microsoft Surface ini, saya difahamkan pun dah lama menggunakan. Apa tools yang Cikgu gunakan di dalam Surface ini, di dalam tugasan Cikgu sehari-harian? Silakan. Okey, terima kasih Da'i Azrin. Baiklah, okey, seperti yang kita tengok tadi, iklan yang Cikgu Wan Zanariah tadi. Wan Zanariah tadi. Saya memang tertarik dengan iklan dia. Dia menggunakan Microsoft OneNote. Okey. So, itu untuk Cikgu Zanariah, dia menggunakan untuk murid-murid dia. Saya pula gunakan Microsoft OneNote untuk mencatat minit-minit mesyuarat. Macam ad hoc kan, apa Microsoft Surface kan 2-in-1, boleh jadi tablet, boleh jadi juga desktop. So kalau macam nak cepat, tiba-tiba ada meeting ad hoc, tutup je tu terus bawa macam buku, dah tak perlu dah nak tulis pen, tak payah dah beli dakwat pen, tak perlu dah. Okay, just guna pen lah, pen apa, Surface pen yang memang diberi satu set. Bukanlah diberi, cikgu-cikgu kena belilah satu set kan, dai kan. Beli tablet satu dengan pen dan juga mouse dan juga apa, Surface type cover. Jadi apa yang saya gunakan untuk kerja-kerja harian saya adalah untuk mencatat mesyuarat di Microsoft OneNote. Di samping tu juga ada apa orang kata apa, tools-tools lain sebagai contoh Microsoft Teams. Kadang-kadang kita apa pula platform kita gunakan untuk meeting kan? Ya, kita kadang-kadang kita guna Microsoft Teams. Sebab team, dalam team dia boleh jadikan banyak, dalam tu boleh simpan bahan dalam tu. Sebab itulah saya memilih Microsoft Studio. Jadi ya dai, okey, itu adalah kenapa saya memilih Microsoft dan Surface, sebab ia memberi kata apa, kemudahan kat saya. Ringan, betul, kecil, nak bawa pergi mana-mana pun senang. Gitu. Cikgu Arifah, ada slide nak dipertontonkan ke? Ya, ada. Ada isi lah, share. Boleh tak share? Ya. Saya tengah upload dia tengok. Dan 1, 2, 3, pop dia naik. Mana dia tak naik? Dia naik dah. Okey, inilah perkongsian saya hari ini berkaitan tentang Microsoft Surface. Okey, seperti yang cikgu-cikgu tengok kat dalam video ni, ada contoh saya gunakan dekat satu di Perlis ni, ada satu program dipanggil Perlis Online Teaching. Khas buat anak-anak murid seluruh Malaysia. Kalau nak join mesti pergi Telegram Perlis Online Teaching. Jadi di situ kita menyediakan pelbagai-bagai bahan-bahan untuk apa, murid-murid belajar. Cikgu-cikgu dari Perlis memang hebat-hebat. Okey. Jadi nampak tak saya guna Microsoft Surface kat situ untuk integrasikan apa, soalan-soalan, kuis, games, aplikasi yang menarik minat budak-budak. Jadi bila kita seperti Cikgu Azlina dengan Cikgu Rabeah cerita tadi, boleh coding, boleh lukis. Jadi kita aplikasikan semua tu sekali untuk kelas online. Jadi cikgu-cikgu di sini, cikgu-cikgu di Perlis Online Teaching ni, most of them memang datang ke studio SSTP. Kita kat sektor SSTP kan Da'i, ada satu studio green screen yang kita buat untuk platform Perlis Online Teaching ni. Jadi setiap hari Selasa, Rabu dan Khamis, cikgu-cikgu akan datang pada pukul 9 pagi, 10 pagi dan 11 pagi untuk slot Perlis Online Teaching. Jadi memang mereka menggunakan Surface untuk mereka mengajar. Kat situ ada macam-macam lah aplikasi, yang pentingnya mereka menggunakan pen, boleh tulis, boleh lukis. Okey, seperti dalam video yang saya tunjuk ini. Okey, ini salah satu contoh penggunaan Microsoft Surface di mana
saya membuat satu apa macam taklimat untuk recording. Dan kita pegang je surface tu, kita touch terus. Maknanya senang, dia ringan, tak payah nak letak atas meja, tak payah nak apa terbalik-terbalik apa susah, pegang aje ringan. Oh, okay? Oh, maknanya dia dah connect dengan skrin belakang tu. Yes, dah connect dengan skrin belakang. Okay. Ini studio kita lah dah. Studio hijau, green screen dekat SSTP. Belakang tu hijau lah. So untuk panduan ni adalah untuk cikgu-cikgu. Jadi kami dekat SSTP ni banyak membuat panduan-panduan, video-video, apa teknik-teknik aplikasi untuk sharing kepada cikgu-cikgu. Jadi cikgu-cikgu ni pula dia akan apply untuk anak-anak murid dia. Jadi ada juga cikgu-cikgu yang tanya saya nak beli surfing ni untuk anak dia nak masuk universiti. Sangat sesuai cikgu. Saya kata sebab sesuai dengan era budak-budak, era apa, zaman 2020, barulah stylo ke cik, gitu kan. Nak ingat? Ha? Alright. Okay. Allah. Gitulah. So, apa yang saya guna ni memang menarik lah. Jadi, anak apa, cikgu-cikgu kat Perlis ni memang seronok. Memang setiap kali habis kelas perlindungan teaching, dia pekan tanya saya, apa surfing ni mahal tak? Lagu tu kan. Okay, seperti yang dalam video ni kan ada contoh kita guna untuk webinar, untuk letak teks, apa orang kata apa? Teks MC lah, teks sebagai moderator kan, bila webinar tu senang nak rujuk. Macam TV3 dia orang pun ada tablet kan dekat atas dia orang punya tu kan. So sekarang ni kita aplikasikan benda yang sama. So inilah studio layar green screen SSTP di mana kita menjalankan Perlis online teaching. Gitu. Di samping tu kan Dai, surface ni juga boleh membantu untuk apa memudahkan kerja-kerja cikgu untuk menghantar bahan. Sebab surface ni dia ada satu apa macam save OneDrive tu. Kita boleh simpan terus ke cloud. Maknanya tanpa tak perlukan storage yang banyak. Dia punya OneDrive storage tu sehingga 1 terabyte. Besar tak Dai? Besar tak? Besar. Boleh simpan macam-macam. Okay. Kalau tengok. Kalau tengok contoh cikgu-cikgu pelik online teaching ni memang mereka menggunakan sepenuhnya conteng, lukis, calculation. Jadi murid-murid yang dalam online tu pun memang nampak. Kalau dia orang tak faham, dia orang akan tanya. Ni contoh cikgu darjah 6. Okay, dia gunakan untuk buat calculation. So memang orang kata, ni satu yang best ni. Cikgu ni, dia nampak tak ada pokok kat situ. Dia bawa pokok tu. Kenapa? Surface ni juga ada kamera. Ni nak cerita buat kamera. Kalau nampak yang kat belakang ni, yang kat sini ni ada yang bulat kecil tu kan. Jadi cikgu ni dia menggunakan kamera surface untuk fokuskan kepada tumbuhan tu. Jadi murid-murid yang dalam online learning ni nampaklah tumbuhan tu secara dekat. Kiranya saya kamera dia, kamera dia clear tak cikgu? Clear 1080. Macam itu bukan clear, itu clear. Tu dia nak abang hang cik. Okey Dai. Bila gunakan kamera surface ni, mula-mula saya try juga webcam cik. Kononlah kita pun nak pakai webcam, external webcam. Sekali webcam tu Allah satgi kelabu, satgi gelap, tak maulah saya guna balik apa surface punya kamera. Beginilah hasilnya, terang benderang, clear. Okey, maknanya buah hati tip top 1080 kualiti dia. Jadi cikgu-cikgu saya pernah tengok, dan ini kawan saya salah satu contoh, dia gunakan kamera kat surface tu untuk fokus kat bahan ni nak tunjuk kat anak murid dia tu supaya murid-murid nampak dalam online. Begitu kita kata apa, begitu anak murid, cikgu-cikgu kita ni carilah idea apa yang memudahkan untuk bagi murid-murid faham. Gitu Dai. Dia habis. Ni contoh-contoh lah video-video yang belakang ni. Dan yang terakhir saya nak sharing pasal live. Kalau tengok contoh dalam video ni, last nombor ni, saya letak surface tu ada satu macam stand. Okay, tinggi supaya kamera eye level dengan mata. So bila kita buat live, kita tak perlu sangat dah bahan. Kadang-kadang dulu-dulu masa cikgu susah hati. Nak mengajak live ni nak kena beli kamera, nak kena beli. Tak payah cikgu. Beli surface cukup. Beli surface cukup. Kamera built-in siap. Mikrofon pun sedap suara dengar. Dengar suara saya sedap dah. Sedap. Saya hanya menggunakan mikrofon dekat surface cikgu-cikgu. Tak pakai mikrofon dia tu? Tak payah. Semua built-in. Jadi jimat. Kita beli surface, kamera ada, mic pun ada, apa lagi hang nak kan? Lepas tu touch screen, apa benda semua ada. Maknanya saya rasa memang complete all in one gitu. Okay.
Jadi itulah perkongsian saya daripada apa yang saya duk guna hari-hari dengan dengan persekitaran ke tempat kerja saya dan juga online teaching lah dengan cikgu-cikgu. Ha. Subhanallah. Walaupun kita kata nampak macam okey bila mana kita nak buat PDPR ataupun bila mana kita nak mengajar saja guna surface, tapi sebenarnya dalam semua, orang kata semua, kita punya urusan harian kita boleh gunakan surface ni sebab dia sangat sangat membantu. Clear kamera, mikrofon, clear, lepas tu suara pun clear. Senang kata A to Z semua dia ada. Nak menyanyi pun, orang nak buat live menyanyi pun saya tak rasa tak ada masalah lah, maksudnya memang boleh lah. Oh, sedap kau Allahuakbar. Baik-baik. Okey, Cikgu Arifah, kita beri ruang pula kepada Cikgu Azlina yang bersama dengan kita tadi. Mana Cikgu Azlina? Kembali bersama dengan kita Cikgu Azlina. Ya, saya. Masih di sini. Masih di situ ya. Cikgu Azlina, kalau tadi awal-awal tadi Cikgu Azlina dah ceritalah kan macam mana cikgu mengajar menggunakan surface dan tools-tools dia. Kita nak tanya juga macam selain daripada mengajar, cikgu pakai juga Microsoft Surface ni dalam urusan seharian. Jadi mungkin boleh cerita sedikit macam mana surface memudahkan urusan harian cikgu dan apa yang menariknya. Silakan. Okey. Kalau saya boleh sharekan skrin saya, Dai? Boleh. Cikgu Azlina. Ni dia. Okey. Saya ringkaskan beginilah ya. Kalau saya boleh ringkaskan. Saya tak boleh besarkan. Besarkan gambar nanti dia jadi lari pula. Line malam ni. Line malam ni betul-betul membuka iman orang kata. Saja je dia kacau. Okey. Kalau Dai tanya soalan tu Dai, bukan selalunya menjadi apa, menjadi soalan favorite cikgu-cikgu, terutama bila dia nak beli surface. Dia kata surface ni tablet ke, kalau saya guna apa saya boleh buat? Jadi sebenarnya saya menjawab soalan cikgu-cikgu juga. Okay, dengan surface ni kalau saya boleh tunjuk dekat cikgu-cikgu, saya boleh buat kelas online juga macam cikgu guna laptop. Okay, saya boleh buat, kalau tengok gambar dekat sini, saya boleh gunakan apa ni? Saya gunakan Microsoft Teams lah biasanya untuk kelas online . Okay, dan kedua, kalau cikgu-cikgu kata kita nak edit video semua macam mana? Saya ni tak retilah macam yang canggih-canggih sangat, tapi setakat cikgu nak menggunakan Microsoft Photo, saya edit saya punya video guna Microsoft Photo pun boleh jika menggunakan Microsoft Surface. Apa lagi surface boleh buat kan, Dai? Okay, sama macam Cikgu Arifah bagi tahu tadi, dia masuk mesyuarat, dia bawa surface saja kan, sama juga. Saya pun ambil minit gunakan surface juga. Yang ini contoh catatan minit mesyuarat saya lah, apa yang kita catat hari tu. Yang menyokong, okay, yang support sebenarnya, kalau kita ada laptop biasa je pun memang kita boleh buka OneNote. Tapi bila ada pen ni, macam saya bagi tahu, pen ni membantu sangat-sangat lah sebab bila kita tulis tu dia tak lagging, dia tak lag macam tu. Kalau kita online malam ni, kalau line saya tak elok, mungkin dia nampak putus-putus lah. Tapi sebenarnya sangat smooth lah bila kita menulis. Okey, apa lagi boleh buat sebenarnya, Dai? Bila ada surface ni, saya boleh rancang lah. Macam kita pesarah ni, saya rasa cikgu-cikgu pun begitu. Bukannya core business ni mengajar saja . Dia ada tugas sampingan, tugas sampingan lain-lain tu bila ada surface membantu sangat. Bila saya boleh buat macam ni, saya boleh lukis apa yang saya punya flow nak buat ni, jadi guna PowerPoint saja dengan menggunakan surface pen. Kalau saya boleh fokus sikit lah, surface pen ni tadi saya tunjuk dekat sini, ada dekat sini kita boleh gunakan sebagai eraser. Cikgu-cikgu boleh juga gunakan dekat button ni, bila klik sekali dia akan jadi, cikgu-cikgu boleh screenshot kat mana cikgu-cikgu nak ambil gambar. Okey, kemudian pastekan semula je kat mana cikgu nak paste. Okey, dia keluar dekat snip and sketch. Saya tadi saya tekan sekali jadi pen, dia akan keluar snip and sketch. Jadi saya nak, katalah saya nak paste dekat sini, nampak dia terus paste yang saya gunakan pen tadi. Ni magic pen lah. Okey, dan ada dan satu lagi magic, okey. Kalau cikgu-cikgu kat kelas lah nanti bila face to face boleh cuba, surface pen ni kita boleh jadikan sebagai clicker kat PowerPoint. Kita boleh control kita punya PowerPoint ke depan dan ke belakang. Okay, Dai, tu saja.
Wow, kan? Dia boleh kontrol ke depan, ke belakang, lepas tu itulah kan, sebab dia yang saya teruja tu, sebab saya pun baru juga kenal dengan Microsoft Surface ni. Jadi saya satu benda yang saya tengok tu adalah ramai orang kata, dan kebanyakan, bukan ramai, kata semua yang saya tanya tentang Surface dia akan kata benda yang sama. Dia bila kita menulis tu memang rasa betul-betul macam kita tulis di atas kertas, cikgu. Okey, itu pandangan daripada Cikgu Azlina, terbaik perkongsiannya. Dan seterusnya kita nak jemput pula Cikgu Rabeah bersama dengan kita. Cikgu Rabeah, soalannya lebih kurang juga macam yang kita tanyakan dekat Cikgu Azlina sebentar tadi, berkenaan dengan macam mana Microsoft Surface ni selain daripada cikgu guna di dalam orang kata pengajaran, macam mana juga dia dapat memudahkan urusan harian cikgu? Mungkin selain daripada urusan kerja ataupun ada urusan-urusan lain yang boleh membantu dengan Surface ini. Okey, silakan. Cikgu, suaranya tak dengar cikgu. Mungkinkah cikgu mute? Sekejap. Okey. Boleh dengar? Cikgu termute. Okay. Boleh. Mute tadi, kejap. Okey. Tadi ada tengok satu soalan lah Ada yang ada cikgu, mungkin cikgu lah yang bertanya, boleh tak panel bagi tahu dia gunakan Surface apa kan? Jadi saya jawab sambil saya relate lah dengan tugas saya lah. Boleh? Okey, jadi untuk pengetahuan cikgu-cikgu, kita memang ada banyak model lah Surface. Tapi saya guna ni adalah Surface Go 2. Okey, cikgu tadi, Puan Arifah tadi guna Surface Pro 6, tak silap saya kan. Cikgu Azlina guna Pro 7. Saya guna Surface Go 2 lah. Surface Go 2 dia kira macam adik lah. Dia kira macam adik lah. Kategori adik-adik je ni kan. Tapi Alhamdulillah walaupun Surface Go 2 pada saya untuk cikgu-cikgu biasalah, untuk cikgu-cikgu di sekolah ni, saya rasa dah memadai lah Kalau cikgu-cikgu pertimbangkan untuk beli, rasanya Surface Go 2 pun performance pun so far sangat baik lah. Saya gunakan Surface Go 2 sahaja. Dan macam saya cakap tadi, selain daripada kelas online, kelas online buat nota tadi semua, saya memang gunakan sepenuhnya sekarang. Saya gunakan Surface saya sepenuhnya. Jadi memang adalah laptop yang lama tu memang adalah, tapi kita dah macam dah tak shock lagi kan. Kita dah kira macam dah fokus dengan Surface je. Kita dah gunakan satu device sajalah. Jadi memang untuk kelas online kan, kita buat Gmeet ke, kita buat Teams ke kan, kita buat macam tu lah. Kita boleh guna semua dekat situ. Dan saya sebenarnya di sekolah saya Ada sahabat kita tanya ni, Huda Rahman, dia kata boleh masuk SIM card ke? SIM card dia ada beberapa model yang boleh masuk SIM card. Maksudnya bukan semualah. Bukan semua. Tapi semua model, macam contoh kalau Surface Go 2, ada slot untuk micro SD. Okay. Micro SD card. Tapi SIM tu dia ada model tertentulah yang ada slot macam tu. Faham. Jadi macam saya, saya boleh katakan di sekolah pun kita pegang macam-macam jawatan kan, penyelaras Google Class, saya penyelaras portal D5 dan sebagainya. Jadi banyak kerja-kerja admin lah yang saya buat. Jadi setakat ni saya rasa guna Surface je. Sebab kita, dia tak ada macam, kita boleh, sebab dia fungsi kan, fungsi dia sama kan, dia fungsi laptop, tablet, 2-in-1. So tak ada masalah lah untuk kita nak buat kerja-kerja online, tak ada masalah. Sebab masa mula-mula ramai yang tanya kan, boleh ke nak guna Google, boleh ke nak Chrome, boleh ke kan? Tak ada masalah cikgu, semua boleh. Semua boleh lah sebab fungsi dia sama juga macam fungsi laptop biasa yang kita guna sebab Microsoft kan. Kita kalau kita ni sekarang kita support dengan Windows 10 lah, Windows 10 Pro Jadi tak ada masalah dan saya rasa membantulah dari segi tugas-tugas lain tu. Membantu sebab semua saya guna dengan Surface lah sekarang. Itu saja dah. Okey. Kiranya banyak tugas-tugas yang boleh dilakukan dengan bantuan Surface kan? Sebab dia betul-betul macam notebook kan? Dia senang kata macam inilah, dia dua dalam satu, laptop dan buku nota. Mudah dibawa ke mana saja dan bateri dia tahan tak cikgu? Bateri tahanlah, boleh pakailah, boleh lah. Maksudnya kalau kita kalau sesi kita mengajar tu memang tak sambung pun charger tu, maknanya boleh lah on je terus kan, tak ada masalah. Okey. Baik, Cikgu Rabeah, terima kasih atas perkongsian dan memang sangat bantu. Dan ni banyak kawan komen kata, "Wah, Cikgu Rabeah net live, Cikgu Rabeah masuk live kan, bangganya." kan. Wah, itu mesti kawan-kawan tu kan. Baik, okey Cikgu Rabeah.
Terima kasih atas perkongsian dan kita bersama pula di hujung-hujung ni bersama kembali dengan Cikgu Arifah yang mana selaku panel kita yang ketiga tadi dah cerita macam mana surface membantu dalam urusan selain daripada mengajar dan dalam urusan meeting apa semua benda tu boleh digunakan juga. Dan sebagai dulu pernah menjadi seorang guru mengajar di sekolah-sekolah, empat sekolah menengah kan, satu di Perak, tiga di Perlis yang mana berasal daripada Kedah, Cikgu Arifah sendiri, mungkin cikgu nampak bila mana zaman sekarang ni 2021 ke atas, tambah pula ditambah dengan belajar di rumah PDPR ni, macam mana Cikgu Arifah memandang guru-guru di Malaysia ni sangat perlu untuk mendalami teknologi dan yang paling penting sekali kena tahu teknik-teknik untuk menjadikan kelas online itu lebih berinteraktif dan juga berinformasi dan juga lebih kreatif. Silakan sedikit daripada cikgu. Okey, baik. Terima kasih Da'i Azrin. Baiklah, dia macam ni lah senang cerita. Kita kalau nak buat kerja, bukanlah kena ada. Macam contoh saya sendiri. Sebelum saya beli Surface Pro 6 ni, last year, laptop saya asyik hang. Satgi-satgi bila tekan on, nak buka nak papa dia punya desktop tu pun lama. Jadi macam mana mood kita tu? Adakah dia kacau? Dia akan mempengaruhi juga kan Da'i kan? Jadi, kacau. Ya, dia macam, hai aku nak buat kerja ni tak on-on lagi. Faham dah? Kita ni idea dah bercambah dah ni. Kan? Tapi bila dengan masalah peranti, dia sedikit sebanyak sebenarnya boleh mengganggu emosi kita. So apa yang cikgu-cikgu perlu buat adalah kena cari satu alat peranti yang all in one, yang tip top. Tak semestinya mahal tau cikgu-cikgu. Even Surface ni sebenarnya dia adalah pada saya berpatutan. Dia harga mampu milik. Kita boleh pilih ikut bajet kita nak. Betul tak Da'i kan? Dia bukanlah mahal sangat, dia bukanlah murah sangat. Dia orang kata ngam-ngam soy tu dia. Maknanya kita boleh insyaAllah. Kan? Jadi so bila kalau nak peranti laju, alat laju, kita buat kerja macam mana? Kita pun jadi laju, betul tak Da'i? Kan? Betul, so betul. Kalau peranti slow, kita punya idea, cikgu-cikgu idea banyak tau. Aplikasi, game, quiz, oi, macam-macam idea dia pun canggih ni. Tapi kalau peranti yang menghalang nak buat benda tu, memang shut down juga. Jadi itu yang pertama. Yang kedua yang saya nak beritahu adalah bateri dia. Memang tahan lama Da'i. Kan? Lepas tu dia boleh charge apa fungsi pengecasan dia laju. Pantas di mana tak salah saya, dia boleh mencapai 80% tempoh pengecasan kurang daripada sejam. Bak, gitu. Kalau bak kata orang utara, cucuk-cucuk ya, zup masuk. Zap, tu dia. Zup. Habis cerita. Jadi bila cikgu-cikgu guna Surface ni, saya nak encourage cikgu-cikgu ni, automatically cikgu-cikgu ni akan bersemangat untuk mencuba pelbagai kaedah dan juga teknik pengajaran untuk menarik minat-minat murid, especially secara dalam maya. Betul tak? Kalau duk dengar, kita duk cerita ngok-ngek kan. Ngantuk kot saya pun. Jadi bila ada teknologi, digital ink, apa contoh dengan cikgu punya lukisan comel-comel tu apa corak apa semua, saya pun nak masuk belajar balik tengok apa cikgu Rabeah dengan cikgu Azlina share tadi. Jadi itulah yang pada pendapat saya lah untuk cikgu-cikgu se Malaysia, kita kena cari satu alat peranti yang boleh membantu kita dan bagi kita semangat. Tapi itulah kan, memang dia Cikgu Arifah sebut pun nak encourage guru-guru dan juga penonton-penonton semua pada malam ni untuk kita mencari satu gadget ataupun satu satu alat untuk membantu kita memudahkan peranti. Urusan tak kira urusan apa pun, peranti tak kira urusan apa pun dapat dimudahkan dengan satu saja peranti, boleh buat macam-macam benda, apalagi kalau bukan Microsoft Surface all in one, semua dalam satu. Dan cikgu, kita dah sampai di penghujung, kita nak jemput balik Cikgu Rabeah bersama dengan kita, Cikgu Azlina bersama dengan kita untuk kita sama-sama meraihkan 10 pemenang cabutan bertuah pada malam ini. Tak sabar nak tengok siapa pemenangnya. Tak sabar nak tengok siapa pemenangnya. Jadi jom kita ramai tu. Padat. Lebih daripada 1000 orang yang mendaftar pada malam ini. Antara kami. Minta maaf, panel tak boleh. Terlepas peluang kita. Cikgu Azlina, Cikgu Rabeah, Jem. Patut buat drama dengan ni. Patut buat je senyap-senyap jangan tanya.
Tak apa. Okey, jom kita tengok siapakah pemenangnya. Okey, Cikgu Arifah, Cikgu Rabeah, Cikgu Azlina. Jom kita sama-sama saksikan siapakah pemenang pertama di dalam 1,000 lebih nama yang mendaftar pada malam ini. Ayuh, kita putar siapa pemenang pertama. Ayuh. Ah, tu dia. Buatlah muzik sikit, Rul. Tolong nyanyi sikit. Okey. Dah dapat. Alright. Pemenang yang pertama, Cikgu Azian binti Muhammad Johari. Azian. Tu dia. Okey. Nanti kita akan hubungi pemenang untuk ambil hadiahnya. Okey, itu yang pertama. Yang kedua pada malam ni, kita putar. Siapakah nama seterusnya yang naik pemenang bertuah yang kedua? Okey, kita bersama dengan Cikgu Jazila binti Miska. Okey, kita catat dulu. Banyak sound dia ni. Jazila. Kita kena tolong Dai bagi sound. Kena tolong. Saya tengah struggle ni . Okey, seterusnya kita tengok nama yang ketiga pula. Nama yang ketiga drum bersama roll dengan kita untuk pemenang. Okey, saya putar ya cikgu ya. Okey. Nama ketiga. Kita tengok siapa yang kena. Nama ketiga. Oh, masih lagi wanita. Nama yang ketiga, Roslin Khalid. Tahniah diucapkan. Nama yang keempat. Siapakah dia? Okey, banyak nama ni . Okey, masih lagi wanita. Kita bersama dengan Cikgu. Wanita mengungguli malam ni, nampak gaya dah ni? Wanita mengungguli. Ya. Mendahului ya. Ya. Mana? Mana? Ni lelaki. Okey, nama yang kelima. Okey. Perempuan lagi, wanita lagi. Saya pun rasa banyak yang berdaftar wanita malam ni . Okey, yang kelima, tahniah diucapkan kepada Merani binti Razak. Terima kasih atas daftar dan juga menang pada malam ni . Memang bertuah betul lah. Masuk belajar ilmu dapat pula hadiah. Okey, yang keenam. Yang keenam kita bersama dengan Murali Taran Subramaniam. Oh, yang keenam pemenang bertuah pada malam ni. Tahniah diucapkan kepada Murali Saran Subramaniam. Tahniah diucapkan. Wow. Dan yang ketujuh, nama yang ketujuh pada malam ini. Siapa yang kena? Wow, masih lagi wanita. Wah, cikgu balik. Oh, kenal ke? Kawan ke? Kan? Tahniah diucapkan kepada Cikgu Khalafiz Zamani binti Muhammad Nawawi. Tahniah diucapkan. Khalafiz. Nak juga, betul lah. Yang kelapan kita bersama dengan pemenang. Siapakah namanya? Ayuh timbul. Kita bersama dengan Rozaima binti Ramli. Dai jangan tukar jadi lelaki pula Dai. Saya dah tukar lelaki. Tukar jadi lelaki pula. Boleh sebut nama lelaki dekat sini. Nama yang kesembilan. Wow, masih lagi wanita. Kita bersama dengan Murniyati binti Ramli. Tahniah Cikgu Murniyati Ramli. Allahu Akbar. Tahniah. Rezeki anda pada malam ni. Okey, yang ke-10 yang terakhir pada malam ini, adakah masih juga wanita ataupun satu dari laki-laki? Okey. Perempuan. Kenapa pada malam ini 10 nama wanita? Pembuka wanita, penutup juga wanita. Nick Mastura, Nick Ismail. Tahniah diucapkan pemenang yang ke-10 pada malam ini. Nick Mastura. Tahniah diucapkan kepada 10 pemenang bertuah pada malam ini yang mengunjungi kita punya live kita di webinar Modern Classroom. Jadi terima kasih diucapkan kepada semua penonton yang menyaksikan kita pada malam ini. Terima kasih diucapkan kepada Cikgu Arifah dari Perlis yang hadir selaku panel kita yang ketiga. Cikgu Rabeah dari Terengganu, Kuala Derus, Terengganu, selaku panel yang kedua. Dan selaku panel kita yang pertama, Cikgu Azlina
dari Mersing. Pada malam ini kita bawakan khas kepada anda. Saya yakin banyak input-input yang telah diberikan kepada penonton-penonton semua. Pastikan anda ambil ilmu-ilmu tadi, sebarkan kepada sahabat-sahabat anda. Yang paling penting, amalkan dalam kehidupan. Pastikan anda dapat upgrade teknologi dalam kehidupan anda, dan pastikan anda dapat memberikan, selaku guru, anda memberikan didikan yang terbaik kepada anak-anak murid anda. Walaupun dalam PDPR, tetapi boleh dibawa fun, keseronokan, kreativiti itu ditonjolkan di dalam apa jua yang anda lakukan dalam kehidupan anda. Ramai yang mendaftar pada malam ini, dekat 1,000 orang yang mendaftar pada malam ini. Subhanallah, tak sangka sangat-sangat dapat sambutan yang sangat bravo, hebat. Bravo. Kan? Jadi jangan lupa terus bersama dengan kita ya, terus bersama dengan kita di Digital Classroom punya Telegram. Boleh daftar, saya akan sentiasa update linknya kepada anda. Okey, itu linknya. Boleh daftar YouTube, di situ YouTube, masuk. YouTube mana? Di YouTube apa? Digital Classroom. Digital Classroom Malaysia. Jadi itulah. Terima kasih diucapkan sekali lagi kepada tiga-tiga panel kita. InsyaAllah kita berjumpa lagi di lain masa. Terima kasih atas semua ilmu yang disampaikan kepada penonton-penonton pada malam ini. Terima kasih dan terima kasih kepada guru-guru bersama dengan kita. Okey, silap penonton semua, jangan lupa untuk bersama sekali lagi pada minggu hadapan, pada hari dan waktu yang sama, Sabtu jam 9 malam hingga 10.30 malam, dengan topik yang lebih menarik, dengan panel yang mantap-mantap kita bawakan kepada anda semua. Selamat malam, selamat berhujung minggu. Terima kasih anda semua. Jangan lupa untuk subscribe YouTube Digital Modern Classroom Malaysia. Jangan lupa untuk sama-sama masuk ke grup Telegram Digital Classroom Malaysia, dan jangan lupa untuk like, follow Facebook Cikgu Aman untuk sama-sama kita dapatkan info-info yang menarik. Jumpa pada minggu depan. Minta maaf salah silap daripada saya, Da'i Azril, selaku host anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi. Bye-bye. 1, 2, 3. At 6 o'clock, they say there may be rain, but the sun is hot. I wish I had some time just to kill today, and I wish I had a dime for every bill I got to pay. Some days you lose, you win, the water's as high, time's over. That's the sound of sunshine coming down. When the sun goes, that's the sound.